بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا بالاسلام دينا اشهد ألا لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ما بعد السلام عليكم ورحمه الله <ترجمة> تعالى وبركاته الحمد لله <ترجمة> شكرا بجي بجي الله سبحانه وتعالى Memberikan kita kesempatan pada pagi ni untuk kita berada di ruangan uh, internet di Facebook walaupun di Clubhouse pada pagi ni. Dan hari ini adalah hari Isnin 1 Ogos sebenarnya. Bersama dengan 3 Muharram 1444 Hijrah. Apa khabar semua? Selamat Tahun Baru. Selamat uh, berada di ruangan uh, internet. Selamat kita berada di bulan uh, Muharram. Selamat kita berada di Tahun Baru Hijrah dan juga selamat kita semua berada pada hari hari ini hari Isnin dalam keadaan sihat dalam keadaan kita boleh bangkit daripada tidur dan juga dalam keadaan kita semua aa, sentiasa di bawah rahmat Allah SWT. amin ya rabbal alamin ya dan juga kita mengharapkan hari ini aa, bagi siapa yang akan mencari rezeki aa, sebagai ayah aa, sebagai abang kakak ibu yang mencari nafkah untuk keluarga air bagi suami dah memang tanggungjawab macam nafkah untuk keluarga manakala ibu ataupun isteri yang keluar mencari rumah <laughs> keluar mencari rumah keluar mencari rezeki ha, ha, untuk membantu suami dan sebagainya ataupun aa, aa, ayah yang bergerak sendiri ataupun ibu yang bergerak sendiri alah semuanya kita adalah hamba Allah taala yang ingin mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin dan juga harap aa, anda semua sihat dan juga terima kasih kerana bersama dengan saya dan juga insyaallah kita akan sambung di dalam perkongsian kita di dalam surah al-baqarah ayat 253 kotak saya eh 253 pada pagi ini insyaallah yes 253 dan uh, kita semua seperti biasa rutin kita pagi ini adalah kita nak membaca uh, zikir sahabat dan juga doa uh, dan juga dapat kita sama-sama Uh, mulakan hari ini yang mana kita tahu kita memperolehi 24 jam satu hari dan the first uh, few hours ataupun pada waktu-waktu yang terawal dalam masa 24 jam yang diberikan kita mulakan dengan langkah bismillah kita, uh, kita mulakan dengan langkah uh, membaca doa ya, ber uh, mensyukuri nikmat Allah taala segala apa yang kita uh, berhadapan akan datang nanti kan semuanya dipermudahkan oleh Allah taala mungkin kita punya projek yang kita nak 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 bentangkan mungkin kita punya pertemuan kita punya appointment mungkin sesiapa yang finance nak agihkan gaji kepada pekerja-pekerja pekerja-pekerja yang dedikasi yang kita boleh so a few things yang saya belajar dengan peniamat dia ada 3D yang saya rasa saya rasa nak jadikan sebagai satu motto lah. dia ada 3D uh, determination dedication dengan disiplin so yeah i think tiga-tiga ni perlu ada dalam diri kita So to become like Fandi Ahmad in the football punya arena tapi kalau implement to our our life will be uh, discipline lah. Uh, that's what I understand the punya ni discipline, focus, dedication, desire, passion. So uh, itu semua adalah rangka uh, sebagai manusia. Kalau kita tambahkan dengan nilai agama uh, so this is what we doing lah. Kita masukkan dengan semua pekerjaan yang kita lakukan semuanya kerana Allah subhanahu wa amin ya rabbal amin. Apa khabar semua yang berada dekat Clubhouse, yang berada dekat uh, Facebook, Puan Radia, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam haram. Semoga Ustaz sihat selalu. Amin ya rabbal amin. Puan Radia pun begitu juga eh. Semoga sihat selalu. Amin ya rabbal amin. Abang Ahmad Zakuan <tuh> Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat pagi. Abi family semua yang berada di ruangan ini, selamat pagi semua. Terima kasih banyak-banyak. Puan Maria. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pada hari Kudus Subuh Himayah, selamat berjumpa lagi di Majlis Ta'lim dan juga marilah sama-sama kita menimba ilmu Mulakan dengan bismillah, terima kasih Puan Maria Limrahul Bilba, Waalaikumsalam, Warahmatullahi Wabarakatuh, Selamat Pagi, Good Morning Karusni, Waalaikumsalam, Warahmatullahi Wabarakatuh, Selamat Pagi Terang-terakan semua, Selamat Pagi, Good Morning Nanti saya share, on the air nanti saya share, okay alright Kemudiannya, Abang Nishad, Waalaikumsalam, Warahmatullahi Wabarakatuh, Selamat Pagi Uh, good morning Abang Izam, Jumat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi. Uh, Puan Arubia dan juga Encik Saleh kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi. Wah, dari KL lah. Ha? Wah, ni makan angin ke? Angin dimakan. <laughs> Wah, insyaAllah eh. InsyaAllah pagi-pagi. Okey, bagus pagi-pagi eh. Mungkin kejap lagi dah boleh terus sarapan eh, pukul 8 eh. Selalunya kalau breakfast uh, 8 onward ataupun 6 dah buka kan? Tak, 6 dah buka. So, okeylah terima kasih kerana Aa, nak bersama dengan saya. Aa, ni kalau cuti-cuti Malaysia memanangkan. Uh, yelah, macam ada KL, ada yang tuan-tuan lain Tapi terima kasih kerana aa, apa nama ada bersama dengan saya pada pagi ni so, untuk, kita sama-sama dapat menimba ilmu lah eh. Alhamdulillah. Terima kasih juga. Okey, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan juga semua Abi Ustati member. Semoga sehat dah ceria dalam peringatan Allah SWT. Ha, serta rahmat Allah SWT. Amin. Al amin. Terima kasih Puan Didah. Apa khabar? Puan Zaza, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru. Ya, selamat tahun baru juga kepada Puan Zaza. Semoga sentiasa sihat, sejahtera. Amin, ya Allah, amin. Apa khabar? Kak Lizan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar baik dan juga good morning. Yes, kita ni masuk ke alam ataupun tahun baru. Selamat tahun baru hijrah kepada Kak juga dan juga yang lain. Pada pagi ini, insyaAllah dan juga kawan-kawan dekat Clubhouse. Terima kasih dan juga kita nak teruskan kita punya rutin kita. Konsistensi is important. Disiplin, dedication, passion. Aa, semua positif-positif. Tetapi juga kita pun mencegah diri kita daripada sifat malas, sifat yang tidak mensyukur diri Allah Ta'ala. Kita elakkan daripada kita lakukan benda-benda yang Allah uh, inkar, uh Allah tidak sukalah sangat kata. Ha? Nah, Mudah-mudahan kita semua dirahmat dirahmati oleh Allah SWT. Amin. Ya Rabbi, alamin. Baik, rutin kita seperti biasa kita nak baca zikir selawat dan juga doa. Mudah-mudahan, dengan apa yang kita usahakan, semuanya aa, dipermudahkan oleh Allah SWT pada hari ini insyaAllah Baik, kita mulakan dengan Fatiha Al-Hazin wa niatin sualihah al-Fatiha A'udzubillah minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki umiddin Iyaka na'udhu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Surah Al-Ladhi Na'am Ta'ala'ihim Ghairul Maghdubi Alaihim, alaihim Wa La Amin Baik, kita baca 15 kali istighfar kepada Allah SWT Kita minta pengampunan Daripada Allah pagi-pagi ni kita istighfar lah ha, Mungkin apa yang kita lakukan sebelum ni dan juga apa-apa pun -apa -apa kita mulakan Kita mulakan dengan istighfar pengampunan ha, daripada Allah SWT استغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أفضل ذكري فاعلم أنه لا اله الا الله لا اله إلا الله لا إله إلا الله. قد أفلح من قال لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله, لا إله. لا إله. لا إله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا, إلا, إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Inna Allaha wa malaikatahu yussalluna 'ala an-nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'ala ali. Susunni so, Allah dan juga para malaikat berselawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman berselawat dan salamlah ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفى منه

عليك <Sings> <Sings> يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إيكسير وغالي أنت أَصْبَاهُ الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم في لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على منهم والاموات انك انت سميع ربنا هب من ازواجنا وذرياتنا كرة اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم ان في الدين وعافية في الجسد وزيادة في علم مباركة في رزق وتوبة قبل الموت ورحمة الموت وعافية بعد الموت اللهم اعتم لنا الخاتمة ولا تهتم لنا بسوء الخاتمة Ya Allah, Tuhan kami berkatilah himpunan kami pada pagi ini. Ya Allah, rahmatilah kami semua. Ya Allah, berilah kami petunjukmu. Ya Allah, ya Allah, Tuhan kami sekiranya di antara kami yang sakit, kau berilah kesembuhan. Ya Allah, ya Allah, Tuhan kami sekiranya di antara kami yang Sempit rezekinya kau lapangkanlah, kau luaskanlah. Ya Allah, Ya Allah, tu kami sekiranya rezeki kami jauh perdekatkanlah. Ya Allah, Ya Allah, tu kami sekiranya rezeki kami haram. Kau halalkanlah, Ya Allah. Ya Allah, tu kami sekiranya rezeki kami di atas langit, kau turunkanlah. Ya Allah, Ya Allah, tu kami sekiranya rezeki kami di dalam bumi, kau keluarkanlah. Ya Allah, Ya Allah, tu kami rahmatilah kami semua. Ya Allah, berilah kami petunjuk. Ya Allah, Ya Allah, ya Tuhan kami selamatkanlah segala perkara yang tidak elok. Ya Allah, jauhkan kami daripada perkara yang tidak elok. Ya Allah, Ya Allah, jauhkan kami daripada segala fitnah dan juga fitnah dari Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami tempalah kami semula bersyukur kami ya Allah ya Alhamdulillah Ar rahman ar-rahim ya Allah ya Tuhan kami rahmatilah kami ya Allah lindungilah kami ya Allah ya Allah ya Tuhan samakan kami samakanlah keluarga kami ya Allah samakan ibu ayah kami ya Allah samakan anak kami ya Allah samakanlah rumah tangga kami ya Allah samakanlah diri kami ya Allah peliharalah keluarga kami dalam keimanan kepadaMu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami rahmatilah kami kami bersyukur ke atas segala nikmat yang telah kamu berikan, Ya Allah. Nikmat mata, nikmat telinga, nikmat tangan, nikmat mulut, Ya Allah. Nikmat akal fikiran, Ya Allah. Nikmat tenaga, Ya Allah. Semua nikmat yang kau berikan ke Allah. Kami hamba-Mu yang bersyukur ya Allah. Jadilah kami terus menjadi hamba-Mu yang bersyukur ya Allah. Segala nikmat yang telah kamu berikan ya Allah. Nikmat jantung, nikmat degup ya Allah. Nikmat darah, urat saraf semua bergerak dengan lancar ya Allah. Ya Allah semua nikmat yang berada pada pagi ini Allah kami bersyukur ya Allah. Nikmat yang kami ada pada pagi ini kami bersyukur padaMu ya Allah. Maka ya Allah jadikan kami hamba-Mu yang bersyukuri ya Allah. Jauhkan kami daripada menjadi hamba-Mu yang riak. Jadi jauhkanlah kami daripada menjadi hamba-Mu yang sombong yang riak takabur ya Allah yang tidak ingat pada benda ya Allah ya Allah pada engkau lah kami minta pertolongan pada engkau lah kami menyembah ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Wassalamualaikum wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi alamin taqabbal Allah minna minkum minna minkum taqabbal ya karim hamlah begitulah kita membaca doa pagi ini eh mengharapkan kasih sayang dan juga kekuatan semoga apa yang kita usahakan pada pagi ini insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu taala amin rabbal Alamin. Ya, terima kasih kepada Abang Ruah Izzat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dan juga semua yang hadir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan juga Jarib. Arif. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama Ihmaya juga. Terima kasih. Puan Katina. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Good morning. Puan Hasmah. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga Abi Family. Rakan-rakan semua. Good morning. Puan Farida. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi Ustaz team member, semua rakan-rakan semua a semuanya dalam keadaan sihat dan, dan juga yang baik dan juga dirahmati oleh Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Puan Nurati, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning. Eh, dan juga semua yang berada pada pagi ini selamat pagi dan juga selamat mencari rezeki. Tapi sebelum tu kita kongsikan dulu perkongsian kita pada pagi ini dengan kita nak membaca Al-Quran dan juga nak mendapatkan penjelasan huraian daripada kitab uh, tafsir quran uh, pemahaman kita untuk pagi ni. Wow. Kita dah melangkah masuk kepada ayat 253. 253. Wow. Masya Allah. Tahniah kepada anda semua yang konsisten uh, tanpa kita punya niat kita yang baik. Eh. Allah pun tak izinkan kita sih. Kan? Berapa jauh kita dah pergi ni? Uh, 253 tau. Bismillah. 253 ayat Okey, bermakna eh kita nak menghampir kepada uh, penghabisan surah Baqarah. Surah Baqarah adalah surah yang terpanjang di dalam Al-Quran, 286 ayat. Dan kita berada pada 253 ayat. Dan kita dah alhamdulillah yalah kita kita ni bukan nak nak mencari apa tahu sertifikat ke sijil ke ataupun nak nak tunjuk orang kita pandai tidak. Kita nak dapatkan pemahaman terhadap apa yang terkandung di dalam Quran. Selalu saya sebut, kalau Kristian, diorang ada diorang punya Bible dan diorang pegang kepada mereka. Malah malahkan apalah kita ni, orang Islam, berkenalah berpegang teguh kepada Al-Quran. Ha, Al-Quran ni kalau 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 kita abaikan, habis. Bukan habis Al-Quran tu, habis kita kita tak ada ibarat kata panduan, tak ada guidance. Ha, kita semua jalan semua ke hulu Bila cacah marbah kehidupan kita. Ha, jadi insyaAllah Alhamdulillah dengan berkat kita punya baca Al-Quran eh, Allah lindung kita. Kalau besok kita meninggal eh, besok kalau kita jadi jenazah, eh mudah-mudahan Allah ah, sebab apa? Antara soalan yang akan diajukan ad, ad, menjadi peneman kita bila kita meninggal, Al-Quran. Ha, kalau kita tak rajin baca Al-Quran, macam mana sih? Kan? Yalah kita dunia-dunia juga, tapi akhirat pun kita kejarlah. Kan? Kita bukannya hidup kita dunia ni forever and ever. Kan? Jadi kita sama-sama tuan-tuan yang dirahmati, yang saya hormati, This is a chance that kita tambah kita punya uh, ibadah kita dengan kita membaca Quran. Walaupun kita merangkak eh. Walaupun kita merangkak. Walaupun kita masih lagi level alibata eh. Tak mengapa tuan-tuan-puan. Yang penting kita punya niat. Uh, itu yang Fandi Ahmad kata. De de determination, dedication and discipline. Hu, Fandi Ahmad cakap je gitu eh. Sampai sekarang saya melekat je. Uh, jadi kita ni anda semua determination ada. Desire pun ada. Discipline. Tak ada discipline macam mana kita nak layan apa pagi-pagi kan betul tak daripada KL Puan Rabia dengan Puan Rabia dengan Cik Saleh kat KL nah, dengan saya disiplin dengan determination sih terima kasih banyak-banyak alright no kita fokus kepada ayat ni sama-sama kita baca eh jadi saya pancarkan kat skrin tu kawan-kawan dekat clubhouse anda boleh buka Quran dan so surah Baqarah ayat 253 baik tambah-tambah saya kita baca lah insyaAllah kita dapat berkat membaca Quran A'udzubillahimina syaitanirrajim tilkar rusuluh فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِّنْهُمْ مَّن كَلَّمَ اللَّهَ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ ولو شاء الله مقتتلا الذين من بعدهم سألني ولو شاء الله مقتتلا الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات Walakin ikhtalafu fa minhum man amana wa minhum man kafaru Walau sya'allahumma qatatalu Walakin Allah yaf'alu ma yurid Surah Al-Azim Okay Apakah terjemahan itu, tuan-tuan-tuan? Rasul-Rasul kami lebihkan sebahagian daripada mereka atas sebahagian yang lain dengan kelebihan-kelebihan yang tertentu. Di antara mereka yang, yang di antara mereka ada yang Allah berkata-kata dengannya dan tinggikannya pangkat sebahagian daripada mereka beberapa derajat kelebihan. Dan kami yakni Allah berikan Nabi Isa ibnu Maryam beberapa keterangan kebenaran mukjizat. Serta kami kuatkan dia dengan Ruhul Kudus Jibril. Dan sekiranya Allah menghendaki nescaya orang-orang yang datang kemudian daripada Rasul-Rasul itu tidak berbunuh-bunuhan sesudah, dat sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang dibawa oleh Rasul mereka. Tetapi mereka bertelingkah, maka timbullah di antara mereka orang yang beriman, orang yang kafir. Dan kalaulah Allah mengkehendaki tentulah mereka tidak berbunuh-bunuhan tetapi Allah melakukan apa yang dikehendakinya. Okay? So itu ayat yang kita akan baca dan juga kita akan dapatkan huraian daripada kita almarhum Ustaz Bila Ahmad Jufri yang mana yang di tangan saya. This one. Okay. Berita Al-Quran, this is the one. Okay. Boleh Pusaka Nasional. So you can get this book or you want to... Uh, Dengar pun tak ada masalah lah. Kita dengar sajalah. Mana yang tak belum lagi kesempatan. Sebab kita akan menghala kepada surah yang baru. Selepas surah Bakara. Jadi kalau anda nak beli, anda beli-beli surah yang berikutnya lah. Bismillah. Sebab pelita Al-Quran ni dia ada dua. Asalnya dia ada pelita Al-Quran, surah Bakara, pelita Al-Quran, surah Juzul Ammar, pelita Al-Quran, surah uh, Ma'idah. Eh sorry, Ali Imran. Eh Ma'idah Selepas surah Baqarah surah apa? Selepas surah Baqarah adalah surah tak saya cek, cek eh. Ali Imran betul. Surah Ali Imran. So after surah Baqarah surah Ali Imran. So kita selesaikan cerita ni dulu. Okey, apa yang kita boleh dapat faham daripada ini? Okey, dalam pembahasan seperti biasa saya katakan terjemahan is translation translation you cannot get the clear understanding of that ayat faham tak jadi kalau kita orang awam kita general people public eh kita perlukan a reference from the expert so saya ni tetap rujuk kepada yang expert jadi yang expert dalam kitab yang kita boleh ambil seringkas dan juga ikut kepada konteks kita adalah kitab almarhum Musa Musabillah al Majfari lah bagi al-Quran so apa dia kata dekat sini apa kita faham dengan ayat ni dia kata, Rasul-Rasul kami lebihkan sebahagian daripada mereka atas uh, sebahagian yang lain. Okey, dia kata kat sini. Menurut ayat ini, Allah menerangkan bahawa para Rasul tidaklah sama darjat keutamanya se antara sesama mereka. Ha, dekat sini tu, Tuan-Tuan. Antara Rasul-Rasul pun, darjat-darjat mereka pun berbeza. Okey, Ada yang utama, ada yang lebih utama. Faham tak? Ada yang utama, ada yang lebih utama masing-masing mendapat darjat kelebihan di sisi Allah Subhanahu ta'ala. Okey, saya nak tanya. Pernah dengar ulul azmi tak? Ah, ha. ulul azmi memang nama orang. Ha, macam pernah dengar ustaz, ulul azmi ni dia pak imam eh. <tid> Bukan yang tu. Ulul azmi ni apa kita faham dengan dia nabi-nabi pun ada dia panggil ulul azmi. Ah ha, ni satu uh, ilmu eh. Jadi kita pun uh, sekejap. Saya buka Whiteboard borar eh jadi kita boleh cari conting. Kakak eh, apa tuan-tuan perempuan kita buka Bagi, abang abang bang kak kakak yang dengan saya dekat clubhouse anda dengar eh. Saya maaf saya dapat conting dekat dekat clubhouse. Okey Ulul Azmi apa yang kita faham dengan Ulul Azmi? Siapa-siapa boleh kongsi dengan saya. What do we understand about Ulul Azmi? Ya, boleh saya tanya dia? Ah. Ha. Jom eh. Belum masuk pun ingat kan dah masuk. Ya. <laughs> Okey, ulul azmi. Apa kita faham dengan ulul azmi tuan-tuan <laughs> puan? bukan. Bukan dah jarib. Ulul azmi bukan imam. dia itu nama orang. Tapi uh, ulul azmi di dalam anbiya. Apa kita faham dengan ulul azmi dalam uh, anbiya? Dia ada Okey, sebab tu dia katakan Uh, apa yang dia katakan dalam, dalam, dalam terjemahan tadi ataupun huraian dia kata, uh, dalam uh, uh, antara para rasul ni, tidak sama darjah mereka. Okay? So, this is another knowledge that we want to know. Okay? Lepas tu dia kata, ada yang utama dan ada yang lebih utama. So, waktu saya come out with Ulul Azmi. What do we answer about Ulul Azmi? If you go to media so dia akan letak lima nama di sebelah uh, mihrab. Bersama Mihab dia ada lima nama Nabi. Siapa-siapa tahu? Ada lima nama Nabi dekat Mihrab, bersebelah dengan Mihrab uh, Majlis Sultan tu. Mungkin. Okay. Tetapi dia ada five names para ambia yang disebut oleh Allah Ta'ala dan juga apa yang menyebabkan mereka ni menjadi Ulul Azmi. Ulul Azmi ni mereka ni apa ciri-ciri Ulul Azmi? Hmm, siapa siapa tahu boleh boleh share dengan saya. Ulu Azmi adalah para nabi yang mendapat keistimewaan Ada. Okey, Puan Maria, okey, saya saya kongsikan semua dalam nampak eh. So Puan Maria mengatakan Ulul uh, Ulu Azmi ni adalah para Nabi yang mendapat keistimewaan. Okay, dia hampir kat yes. saya, uh, saya say agree on that part but not as a total sebab uh, bila mana bila bila kita orang katakan para nabi mendapat keistimewaan eh semua anbiya mendapat keistimewaan masing-masing ah -masing. ha, macam nabi Musa dapat tongkat nabi Isa nabi Sulaiman uh, nabi Musa eh nabi Musa lepas tu nabi Sulaiman dapat berwangan dengan dengan para binat, binatang dan sebagainya kan betul tak ha, dan juga nabi Isa boleh menghidupkan si mati dan sebagainya tetapi Ulul Azmi sini, dia adalah mereka yang berdaya tahan dan juga mereka dipilih oleh Allah Ta'ala atas dasar determination mereka sangat kuat. Siapakah mereka? So, ulul azmi ni antaranya para ulul azmi, para ambiak. Sekejap eh. Ataupun para nabi-nabi eh. Para nabi dan rasul mendapat ujian yang sangat dahsyat yang oh, mendapat ujian yang berat lah. ha? daripada Allah ha? ha? dan juga Ini dia panggil ulu azmi antara perkara dia adalah mendapat ujian yang berat daripada Allah subhanahu wa ta'ala so seperti mana Puan Mariah kata betul Iaitu pada uh, Ulu Azmi, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Dia ada lima ambiak. Lima Nabi yang mendapat ujian yang dahsyat daripada Allah SWT. Okay. Ujian kalau tengok. Okay. Sebab tu dia katakan ada yang utama, ada yang lebih utama. Okay. So as for all of us. Kita semua yang menonton saya ni. Yang bersama-sama dengan saya pada pagi ni. We must know. Kita memang kena hafal. Ataupun kita memang kena tahu 25 nabi dan rasul bermula dengan nabi Adam hingga kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi dia ada lima nabi di antara 25 ni yang mendapat ujian mendapat perhatian daripada Allah Taala bukan saja uji tetapi juga nampak uh, attention daripada Allah Subhanahu Taala juga so this is the five nabi yang mendapat uh, ujian malahan dapat dia punya, dia punya attention resilient berdaya tahan dan sebagainya ada lima nabi nuh Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, so these five dipanggil ulul azmi. Okay, so saya saya kat sini ya. Jangan eh, pernah eh, jawab mana dia. So I get it from here. I hide first. Okay. So Nabi Isa, Musa, Ibrahim, Nuh, Muhammad. Nabi Isa, Nabi Noah, Nabi No, Nabi Is, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Okey, so this ada lima nabi dan rasul yang mendapat perhatiannya mendapat ujiannya mendapat uh, apa rintangan dan halangan. So tetapi all this ni tetapi walaupun mereka ni dapat ujian tapi mereka punya mereka punya position di sisi Allah yang sangat tinggi sih. Faham oh, tak? No. Okey. Dia punya position, dia punya keadaan, dia punya orang kata tu Allah Subhanahuwataala keadaan mereka sangat tinggi. So, okey, balik kepada one by one. Kita go one by one eh. Kenapa mereka dipanggil ulul azmi? Sebab kan ujian yang saya katakan tadi ada ujian berat daripada Allah Taala dan mereka boleh tahan. Compare to the rest of the the anbiya, Nabi Daud. Ada juga yang yang kena ada juga yang menghadapi ujian dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat compare to para anbiya yang uh, selain daripada lima ni mereka berlima ni mereka lima ni mendapat ujian yang sangat dahsyat tengok Nabi Nuh okey kita go with Nabi Nuh. Nabi Nuh ni apa dia punya apa dia punya rintangan dia apa dia punya ujian dia cabaran dia siapa-siapa tahu boleh letak kat ruangan komen apa ujian Nabi Nuh alaihi salam first kali first kali Nabi Nuh alaihi uh, salam dia punya ujian adalah apabila okey setiap uh, para anbiya ni tuan-tuan puan mereka dia adalah messenger of, of messenger of god Okay. Bila mana kata Messenger of God di Amerika Mengutuskan, mereka menyampaikan uh, Risalah Tauhid Mereka kena menyampaikan kepada manusia Umat manusia bahawa jangan sembah Selain daripada Allah SWT Tetapi mereka mendapat rintangan Daripada manusia pada ketika itu Faham tak? Jadi Nabi Noah AS Dia mendapat rintangan Daripada uh, uh, Umat ataupun dia punya Community uh, Pada ketika itu Berapa lama Nabi Nuh berdakwah pada ketika itu? Siapa-siapa tahu? Nabi Nuh ala, as, as, record in the in the Quran, as record in the tafsir that Nabi Nuh AS berdakwah lebih lama daripada Nabi Muhammad, lebih lama daripada Nabi-Nabi yang lain. So how long Nabi Nuh ni berdakwah? Hmm. Okay. Tak apa, saya share dulu. Eh. So Nabi Nuh AS berdakwah berapa tahun? dia berdakwah sekitar saya letak sekitar eh sembilan ratus lima 950 tahun dekat long ah ya lah dekat long ah kan you don't believe ah <laughs> you don't believe ah yeah. so uh, whatever yang tercatat eh of course it's not exactly clear but if you use your logic of course it so make sense ah okay bila mana kita berdakwah tu maknanya engaging with the public eh engaging with the with the with the people that period of time eh that long 950 tahun berdakwah Nabi Muhammad berdakwah berapa tahun? Our prophet, our beloved prophet berdakwah berapa tahun? Kepada umat, kepada kepada umat ataupun kepada manusia pada ketika itu. Nabi Muhammad pada zaman uh, berbang, uh, Nabi Muhammad berdakwah kepada bangsa Arab berdakwah sekitar Berdua ke berdua tiga? Oh, boleh ini. Hmm? sekitar 23 tahun lah uh, saya nampak Jarib, ajarib share dengan saya betul? ya yeah, 23 tahun, Puan Maria so Nabi Muhammad ber, berdakwah sekitar 23 uh, 23 tahun sedangkan Nabi Nuh AS berdakwah sekitar 950 tahun and with that dia 950 uh, 950 tahun eh agak-agak berapa ramai orang yang beriman dengan dia? soalan Nabi Nuh eh Okay, Nabi Muhammad ber, berdakwah sekitar 23 tahun Sampai ke hari ini berjuta umat manusia beriman dengan Nabi Muhammad. Walaupun Nabi Muhammad dah, berwa, dah wafat sekitar tahun 1444 yang lalu. Now kita sekarang berada pada tahun 1444 3 Muharram tau. And Nabi berdakwah 23 tahun. And this kind of years eh dia dapat convince, dia dapat uh, mempengaruhi, dia dapat uh, orang menyebut Nabi Muhammad sampai ke hari ini sih. You know betapa mulianya Nabi Muhammad SAW Allah uh, Allah letakkan martabat dia sebagai umat uh, sebagai nabi yang terakhir dan juga berjuta umat yang mengikuti uh, follower of Nabi Muhammad SAW kalau ikutlah artis saya uh, Instagram ke Facebook ke eh, TikTok ke berapa banyak follower kita boleh capai huh? tapi Nabi Muhammad eh, uh, berbilion umat yang mencapai ini ikut kepada kita punya generation zaman TikTok zaman yang sebelum TikTok Zaman yang zaman sebelum-sebelum perang-perang ni semua, all war semua, berbanyak-banyak manusia dah beriman dengan Nabi Muhammad. Kan? Ya. Tetapi kalau kita lihat kepada uh, dakwahnya Nabi Nuh alaihi salam sekitar 990 tahun, berapa ramai yang beriman? Agak-agak. Abi ni Facebook dia belum pergi capai uh, belum lagi capai setahun dah, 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 dah dalam 500 follower lah, 500 orang like lah. Abi tau. Nabi Nabi Nuh AS, dia berdakwah 950 tahun yang beriman dengan dia sehingga kepada saat tu eh, baru 80 orang sih. Nampak Betul tak? Ha, puan letak, 80 orang. Dalam masa 950 tahun, Nabi Nuh berdakwah, baru 80 orang sih. Cuba kita tengok, influencer dekat Facebook, TikTok, ataupun Facebook, eh, dia membuat whatever marketing strategy eh in one less than one year you can get millions ataupun thousands of followers but nabi nuh alaihi salam berdakwah 950 tahun dia hanya mendapat 80 orang kan ni nabi tau kan yang influencer pun bukan nabi punya level pun dapat gitu banyak macam cakap bermakna apa bermakna cabaran ujian rintangan yang berat yang mereka dinaikkan taraf the label ataupun Allah uh, apa put them in a special place dipanggil ulul azmi faham tak that's why dia katakan kadang-kadang orang bukan kalau follow tak banyak tu itu bukan masalah sih tengok Nabi Nabi Nuh alaihissalam berdakwah berapa ratus tahun influencer nak kata influencer dia tak influence dia nak cuba berdakwah tapi tengok 80 orang aja yang respon dalam masa 950 tahun tau satu tahun berapa ratus hari sih ain. Jadi itu dia punya ujian dia. Jadi nampak tak? Jadi kembali kepada ayat tadi dia katakan iaitu di antara mereka ha, uh, apa ada yang utama ada yang lebih utama. Jadi itu five ni kat sini. So di antara mereka yang dia ajau oleh Allah berkata-kata umumnya Nabi Musa dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Nabi Musa boleh berkata-kata dia pula dengan dengan apa? Dengan Allah Taala. Okey kita tengoklah pula Nabi Musa pula eh. So Nabi Musa ada privilege. Dia talking, talking about dakwah Nabi Musa. Nabi Musa pasal dia tak mention about dakwah. So saya skip on that dakwah punya punya period of time. Nabi Musa boleh berkata. Kata dengan Allah. Kan? Ini dalam kitab ni kata. Tetapi tidak dapat melihatnya. Nah, ha? Maka Nabi Muhammad dapat melihatnya dan dapat mendengar kata-kata daripada malam Isra Mi'raj. Okey. So Nabi Musa alaihi pula apa dia punya dia punya uh, privilege of of Nabi Musa adalah Nabi Musa lah yang mana dikatakan katakan boleh berkata-kata dengan Allah Nabi Musa juga kalau kita lihat kisah dia bagaimana rintangan dia cabaran dia dia kena dia kena uh, ujian nak kena bawa Bani Israel beriman Nabi Israel punya punya ungkal lazi ni <laughs> Bukan pula, sorry. Ha, dia punya dia punya kedegilan dia, dia punya tidak mahu dengar cakap dia. Sangat mencabar bagi Nabi Tapi Nabi Musa steady sih. Sebab tu dia punya resilient. Tahap kesabaran tu, dia tidak ada limit bagi para ambiak. Dan mereka sentiasa meminta perlindungan, meminta ah, tu, uh, pertolongan daripada Allah SWT tahu. This is what I I learn and this is what kadang-kadang story dalam Quran ni kalau kita menghayati, you can get the benefit from it. You know what I mean? So, bila mana Nabi Musa AS berkata kepada Allah, tetapi Nabi Musa juga dapat privilege dan tongkat. Sebab dia, you know, understand eh? Allah pilih, Allah Allah letak kita pada zaman tahun 2022 ni mesti ada sebab. Faham tak maksud saya? Dan kita hidup pada zaman ini dan mesti ada dia punya asbab musabab dia. Kenapa kita berada pada tahun ni? Kenapa kita tak ada pada tahun zaman Nabi Muhammad? Kenapa kita tak ada pada tahun Nabi Musa alaihissalam? Kenapa kita tak ada pada tahun Nabi Nuh alaihissalam? There must be a reason eh why we are here. And kalau ada reason sekalipun kita tak tahu kecuali Allah SWT. Faham tak? Jadi bila mana kita lihat Nabi Musa, dia berdakwah sekalipun berapa ramai orang yang yang beriman dengan dia dan kadang-kadang dia kena dia kena main <laughs> istilah dia bahasa-bahasa pasar eh. Ha, dia kena dia kena main juga, dia kena uh, di, di, diperlekehkan oleh umat dia sih pada ketika itu. Nabi Musa AS. And then Allah meletakkan beliau di dalam satu tahap bersama dengan Nabi-Nabi yang lain. Nabi Nuh, Nabi, Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad dan juga Nabi Ibrahim. Okay, ini saya ambil satu dua lah eh. Okay, how about Nabi Ibrahim AS? Apa, apa, apa Nabi Ibrahim punya rintangan? Apa Nabi Ibrahim punya ujian yang berat? Nabi Ibrahim diletakkan di dalam api yang besar dan sangat panas. Betul. Okey Nabi Ibrahim pula antara rintangan dan juga cabaran dia Nabi Ibrahim diletakkan di dalam api yang sangat besar dan juga sangat panas. Ini already record in the Quran. Okey. Suatu uh, dalam ayat Al-Quran mengatakan ya naru kuni Bar dan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau sejuk dan selamat kepada Nabi Ibrahim. Kenapa? Kenapa ada ayat itu keluar? Kerana pada ketika itu, Nabi Ibrahim AS diletakkan di dalam api yang sangat panas. And with that kind of miracle ataupun uh, keajaiban berlaku kepada Nabi Ibrahim salam. Nabi Ibrahim tak rasa panas. Nabi Ibrahim tak ada satu uh, bekas melecur uh, di atas uh, badan dia. Subhanallah. Ini okay again. Ini bukan cerita Harry Potter. Ini bukan Lord of the Ring. Eh, uh, ini bukan cerita Hercules. Ini bukan cerita Star Wars yang saya ceritakan. Ini semua adalah apa yang dicatatkan dalam Quran. Inilah yang saya sampaikan. Eh, uh, ini bukan cerita dongeng. Ini bukan tersebut al kisah ah. <laughs> bukan cerita hikayat. ah hikayat. Bukan, bukan, bukan. Ini cerita berkisarkan kepada agama kita, orang Islam. Jadi saya, saya ceritakan ni adalah bersandarkan kepada apa yang tercatat dalam Al-Quran. Tetapi Nabi, Nabi Ibrahim diletakkan di dalam api yang sangat padat tadi, Raja Namrud sebabkan uh, dakwah lah. Nabi Ibrahim berdakwah kepada kepada umat uh, umat beliau pada ketika itu kan sebab pada pada ketika itu ramai yang menyembah berhala dan mereka tidak tahan dengan segala argumentation yang Ibrah, Nabi Ibrahim sampaikan sehingga kan dia punya raja Namrud ataupun raja ketika itu raja Namrud mengarahkan askar-askar uh, askar-askarnya askar-askar beliau untuk uh, meletakkan Nabi Ibrahim di api yang sangat panas dan sangat besar sampai kan mereka rasa tempiasnya walaupun mereka berjauhan daripada api So dalam ketika itulah Allah kata dalam Quran ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sebab tu mak saya pun ajar. Mula-mula saya tak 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 amalkan sampaikan kawan saya nak apa Ustaz Hakim eh so kalau anak kedua mak baca ayat ni. Ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nah wahai api. Ya eh, lah, fever kan panas apa? Kan kalau demam kan rasa panas apa badan. So you apply that doa ataupun you apply that ayat tu apa person. Kita Kan? Bukannya confirm kerem benda tu boleh baik dan sebagainya kan. Tetapi with that ayat, is a miracle. So ini benda keajaiban yang berlaku kepada para Nabi dan juga dipilih Nabi Ibrahim berbanding Nabi Nabi yang lain. Nabi Saleh tak ada dalam ini cerita. Nabi Sulaiman tak ada dalam ini cerita. Nabi Daud tak ada dalam ini cerita. Tapi Allah pilih Nabi Ibrahim. Dengan ujian yang dihadapi, tetapi Allah berikan perhatian yang penuh kepada beliau. Subhanallah. Jadi ini lima, Nabi yang kita perlu berikan perhatian ataupun tengok dia punya ujian dan juga rintangan yang mereka hadapi tetapi mereka tetap bergantung kepada Allah. Sebab tu Nabi Ibrahim ditanya oleh Nabi, uh, oleh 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 Jibril, Jibril kau nak apa-apa tak? Tak payah. Biar aku directly communicate dengan Allah Taala. Subhanallah lah. Ah uh, tu dah level level lain lah. Kita level gelang serai. <laughs> level gelang serai. Maksud saya, kita punya level ni nak compare kepada para ambiak, Sedangkan kita ni panas cuaca je kita dah bising. Kan? Eh panas kan tadi. Ah si panas si. Ha, sedangkan Nabi Ibrahim masuk dalam api. Ya Allah, api panas. Kan? Dengan tidak ada mengeluh pun. boleh bolehlah ustaz, itu kan Nabi. Makanya ulul azmi itu antaranya adalah Nabi Ibrahim salam Dapat? Okay? Alright. So next is siapa? Dekat sini Nabi Isa. Baik. Apa ujian Nabi Isa? Nabi Isa ni uh, antara ujian siapa-siapa tahu. Apakah ujian ataupun apakah cabaran Nabi Isa menghadapinya. Sekarang Nabi Isa uh, disiksa. Betul? Dan dituduh Nak Tuhan. Nabi Isa betul tak? Nabi Isa ni pula dilahirkan tanpa tanpa ayah. Okay? Of course, kalau ikut kepada saintifik, biologi dan sebagainya, kita, so manusia ni dilahirkan mesti berbapa ber, beribu. Betul? Betul tak betul? Betul kan? So, apabila dekat sini, kita lihat, Nabi Isa AS disiksa dan juga dituduh anak Tuhan. Saya kena highlight di sini. boleh lah eh. Okay. Nabi Isa disiksa dan juga dituduh anak Tuhan. Makanya dekat sini, kalau kita perhatikan, kalau kita perhatikan betul-betul, dan -betul, Nabi Isa pun sebenarnya, dia belum lagi merasai, apa dia? Dia belum lagi merasai maut. Uh, Nabi Isa AS belum lagi merasai mati. Nabi Isa diangkat ke langit ikut kepada perspektif agama jurusan agama Islam. Aa, tidak menyentuh kepada agama yang lain. Pemahaman kita tidak boleh lari. Kita tak boleh lari daripada fakta yang bahawasanya Nabi Isa disalib. okey Tapi disalib itu bukannya Nabi Isa. Tetapi Allah mengangkat Nabi Isa ke langit. And digantikan orang lain menyerupai Nabi Isa yang disalib. Ketika itu disiksa lah. Han. Tapi di sisi di sini adalah di sisi dengan dengan uh, dengan tuduhan, lepas tu diancaman dan sebagainya. Okey, dan dituduh sebagai anak. Sebab apa? Ibunya Maryam. Isa anaknya Nabi Isa anaknya siapa? Anaknya Maryam. So Maryam melahirkan anak ini Nabi Isa tanpa ayah. Jadi satu tuduhan yang mana uh, di, uh, dituduh kepada beliau Makanya ini yang yang menjadikan satu muskil dan juga inilah anak-anak uh, Tuhan sedangkan Allah tidak ada anak. Atau betul -betul, Tuhan tidak ada anak, tidak ada isteri, tidak ada keturunan. Faham tak? Again, inilah satu ujian yang dan juga rintangan yang mereka hadapi. Siapa yang mereka hadapi ni? Ini all these five. Nabi No, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad apa ujian Musa sama juga dalam masa 23 tahun dia berdakwah ada saja yang kadang-kadang dia, dia sedih, kadang-kadang dia, dia dalam keadaan sabar, kadang-kadang dia betul-betul memohon uh, kasih sayang Allah Taala. Begitu juga dengan kita Kan lah. kadang-kadang kita ni cakap macam jangan lah, ustaz suruh cakap macam faham lah. Yealah, kita manusia. Jadi kita punya keadaan perspektif of agama ni, kita kena lihat dia sudut Leave this five ulul azmi mendapat ujian dengan rintangan tetapi mereka berdaya tahan dan juga mereka berpegang teguh kepada Allah Taala. So what we can learn is that of course we are not going to become nabi like them tetapi kita sekurang-kurangnya kita tahu dan juga kita akur uh, tentang kelebihan yang mereka uh, dapati daripada Allah Taala dan juga how can we uh, be thankful dan juga lihat kekuasaan kekuasaan uh, Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka. Ah uh, itu. Alright. So I think uh, I have few more. Kita akan sambung ayat ni. Saya tak sadar dah sampai 7.57 sebenarnya. I would like stop here. Nanti besok saya sambung benda ni. Okay? Boleh tak? So nanti saya explain more more on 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 apa nama dia? Ulul Azmi. Jadi saya punya content kat dalam buku ni saya belum sentuh. Besok saya uh, belum sentuh banyak lah. Sebab saya baru introduction of sebab para Nabi dan Rasul pun ada dia, ada yang lebih utama dan ada utama. Ada utama, ada lebih utama. So apa yang saya kongsikan ni adalah lima para Nabi dan Rasul yang lebih utama berbanding Nabi-Nabi yang lain. Faham tak? Ha, itu maksudnya. Ha, dan juga kita ada kawan kita tahu kisah situasi keadaan yang mana kita lihat dan juga kita belajar. Allah Alam. Kita stop sama sini dulu boleh? Kita akan sama pada besok pagi insyaallah alhamdulillah okey terima kasih kepada semua yang bersama dengan saya pada pagi ini insyaallah okey kalau cakap cerita kisah nabi ni memang memang syoklah uh, Pasal tu saya pernah baca buku Sul Ambiya, kisah sulal kisah-kisah para nabi uh, oleh imam ibn kasir oh cerita tu memang memang interesting uh, saya suka uh, yalah pasal saya bagian tafsir jadi pada uh, tafsir al-Quran tu menjadikan saya punya Foteh ataupun saya punya interest lah. More compared to other, other topics lah. Macam fikir. Atas uh, tasawuf ke. Uh, bahasa Arab ke. Sebab uh, the content tauhsi tu memang. Memang uh, penghayatan saya dalam azhar pun. In fact dalam sekolah marasajunik pun. So all that content yang saya uh, memberikan penghayatan lah. Uh, so that's all. InsyaAllah besok kita akan sambung lagi. Perkenaan uh, dengan ayat yang kita bacakan. Ayat 253. So for those yang nak pergi kerja. Selamat menjalani tugasan dan juga selamat aa, bekerja, selamat mencari rezeki, selamat melakukan segalanya pada pagi insya-Allah aa, semuanya baik-baik andainya mudah-mudahan siapa-siapa yang keluar rumah nanti, keluar rumah dalam keadaan sihat sejahtera, diberikan aa, kebaikan dunia dan akhirat oleh Allah Taala, dirahmati oleh Allah Taala. Eh dan juga aa, mengharapkan perlindungan daripada Allah Taala. Amin ya rabbal Okay. So kita tutup dengan tasbih kafara dengan surah seorang... Asy-Syams bismillahir rahmanir rahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahir rahmanir rahim wa la syina in sana fihus amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi alamin terima kasih semua insyaallah sebagai info juga alhamdulillah nanti saya akan terangkan lagi more eh memandangkan kita pun dah ada uh, travel eh apa abi uh, travel yang mana kita akan lakukan aktiviti insyaallah ataupun keberangkatan pada bulan Oktober, November, Disember, Januari. Wow. So, uh, this eh uh, anggota tu eh package 12 hari ni uh, uh, dan juga Abi Travel pun dah dah dah, dah ada. Jadi insyaallah nanti launching kita akan adakan juga apa apa acara kita akan highlightkan. Cuma ni saya nak pancarkan dulu that alhamdulillah Abi Travel dah ada. Ha uh, ni Encik uh, Hassan kita Sebagai so, orang kata tu peneraju utamalah. He's the leading uh, person yang mana kita uh, uh, menyusul lah kita belakang beliau. So kita pun, api uh, pun seperti mana dia, yang dikatakan ber, berkembang juga. Kan, daripada urusan tahnik sampai kepada urusan jenazah. Dan juga kita ada uh, umrah uh, yang mana kita nak kick off pada bulan 10 nanti. siapa yang berminat, you can take that number 8161 1224. 8161 1224 untuk adakan, uh, untuk mendapatkan butiran lebih lanjut insyaallah. So keberangkatan pertama Abi Travel pada tanggal uh, pada bulan Oktober. Ah uh, jadi siapa yang berminat boleh triple info 81611224 untuk mendapatkan keterangan lanjut insyaallah. So berkat doa anda semua Abi Travel pun dah ada lesen, dah boleh terbang dengan halal <laughs> secara halal, okey, secara sah dari segi undang-undang negara dan juga sisi agama insyaAllah apa yang kita boleh buat tu sesiapa yang berminat please kita contact insyaAllah insyaAllah in the time Tukar uh, to come, nanti insyaAllah kita akan maklumkan lagi lah alright saya so, ni dulu terima kasih banyak-banyak jumpa lagi pada uh, esok pagi insyaAllah sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh